suasana di rumah usang mula berubah, tapi ketenangan itu hanya sementara. Aku dan Zara perhatikan tanda-tanda aneh, lampu yang berkedip, suhu bilik yang turun drastik dan bisikan halus yang terus mengganggu tidur kami. Pak Mat datang lagi, kali ini dengan cerita lebih mendalam. Dia kata makhluk gelap yang mengancam kampung itu bukan sekadar roh biasa, tapi entiti dari zaman lama, dikaitkan dengan kutukan kuno yang dibawa oleh penjajah suatu masa dulu. Makhluk itu pernah dijinakkan dengan ritual yang kami lakukan, tapi apabila ritual itu gagal atau terganggu, makhluk itu akan bangkit dan mula menuntut pengorbanan. Aku dan Zara faham, makhluk ini bukan mudah dihalau. Ia sentiasa mengintai dan menunggu masa untuk mengambil mangsa. Malam itu, kami terdengar suara tangisan dan jeritan lagi. Kali ini lebih dekat dan jelas, seolah-olah datang dari bawah rumah. Kami turun ke ruang bawah tanah, tempat yang kami tak pernah masuk sebelum ini. Di sana, kami jumpa satu ruang tersembunyi, penuh dengan tulisan lama dan simbol aneh di dinding. Di tengah bilik, ada sebuah kotak kayu kecil yang terkunci. Pak Mat kata itu mungkin peti tempat ritual terakhir dilakukan. Kami cuba buka peti itu, tapi sebaik sahaja kami sentuh, satu angin dingin menerpa dan suara jeritan menjadi lebih kuat. Tiba-tiba, bayang besar muncul lagi. Kali ini lebih jelas dan ganas. Aku dan Zara terpaksa berlawan dengan ketakutan kami sendiri untuk keluar dari ruang itu. Malam semakin larut dan aku sedar satu benda. Kami bukan hanya cuba merakam kisah seram, tapi kami sedang berhadapan dengan satu kuasa gelap yang boleh mengancam nyawa kami. Malam ini aku dan Zara buat persiapan penuh. Semua peralatan sudah siap, termasuk kamera, alat pengesan tenaga dan kitab doa. Kami tahu malam ini adalah malam paling berbahaya dan menentukan segalanya. Selepas solat isyak, kami mula masuk ke ruang bawah tanah yang kami jumpa di bab 7. Suasana sangat sunyi, tapi hati kami penuh dengan ketegangan. Aku baca doa dari kitab lama, Zara pegang lilin dan kami mula menyelidik peti kayu yang terkunci. Tiba-tiba, peti itu bergetar dan terbuka. Sendiri, dalamnya ada beberapa barang lama. Sebilah keris, beberapa helai kain putih yang sudah lusuh, dan sehelai surat kuno. Aku baca surat itu perlahan-lahan. Surat itu menceritakan kisah hitam penjajahan di kampung kami. Penjajah pernah lakukan ritual, jemus hitam untuk kuasai kampung, tapi ritual itu gagal dan membebaskan makhluk gelap yang kini menghantui rumah usang ini. Surat itu juga menyebut bahawa satu-satunya cara untuk mengusir makhluk itu adalah dengan mengorbankan sesuatu yang bernilai hati, tapi bukan nyawa manusia. Aku dan Zara saling pandang, dan aku tahu kami harus buat keputusan sukar. Tiba-tiba, suara jeritan mula kedengaran di sekitar kami. Makhluk itu muncul, menampakkan wajah mengerikan, dan menyerang kami dengan tenaga gelap. Aku pegang keris dan baca doa sekuat hati. Zara juga membantu dengan bacaan doa dan perlahan-lahan makhluk itu mulai mengecil dan hilang. Tapi aku sedar, ini baru permulaan. Makhluk itu mungkin hilang untuk sementara, tapi ia akan kembali jika ritual tak selesai. Kami berjanji untuk terus cari cara dan bantu kampung ini bebas dari kutukan hitam itu. Malam makin sunyi, tapi hati kami masih resah dan penuh tanda tanya. Selepas kejadian di ruang bawah tanah, aku dan Zara rasa kami sudah semakin dekat dengan kebenaran.